Thank you.
của anh nhìn như là cỡ Thank you.
So fucking good.
so fucking cool. How was not the little? Puncak Gunung Merah. Sorry tak boleh masuk. Mungkin anda bahaya. Tapi dulu saya pernah masuk ya. Dulu pertama kali saya datang sini saya pernah masuk. Saya panjat je apa ni? Pagar kat sini kan. Saya masuk sampai atas. Memang bahaya lah. Licin. Tapi puas hati lah bagi yang suka apa tu? Extreme. Tapi untuk cuaca sekarang ni tak boleh lah. Sejuk sangat lah. Lepas tu hujan. Hati ya, kalau yang takut sejuk tak payah datang ya. Memang sejuk gila lah masih forest ni. Kalau yang dah biasa pergi luar negara tak apa. Lepas tu jalan dia licin sikit. Kena pakai kasut yang betul-betul. Saya pakaian ni je. Tapi wujud dia tak licin lah. Dia mencengkam. Kalau boleh pakai kasut yang lagi okey. Pakai sweater yang tebal. Sejuk. Tinggi, hati-hati lah ya. Ya Allah. Tinggi sejuk. Kenapa tinggi sangat ni? Jalan balik.
belanja ni. Better good day. Huh? Hi. Very hi. I'm looking for my father. Jalan dia tak okey lah. Mana tu dinner. Naya, ni kali lagi cepat ah, okay, taksi. Thank you.
sorry, saya tak nak naik atas tu sebab saya takut ketinggian. Tempat macam ni pun dah tinggi pun, saya tak boleh nak tengok bawah. Hai, ya Allah, ni pun dah kecut dah telur. Tapi best, siapa-siapa yang suka ekstrim macam ni kan. Tapi dulu okey lagi dulu, dulu muda lagi saya siap naik sampai Iral, Gunung Iral. Sekarang tak boleh lah, dia dah tak bagi naik. Mungkin ada tanah runtuh ke apa kan, licin, basah. Ambil gambar aku.